Sophie. Schatz, sag mal. Ja. Pull the tools up there on the green. That'll be him. Do a summer. Take it away. Court 8, Xiao Yu Hang and Tan Jiang Chun Ho versus Muhammad Dennis Yus Muhammad Al Rashid, Court 8. Sama. Okay, 5-4. Lima sama. Ada wajib. 6-5. Tujuh sama. Tujuh sama. Nine, 7. Split to Joe. Happens below. Seberapa 14?
17-11 aduh. Dia rapat dengan kita. 12-11-17. 5 tertinggal ni aduh. Game point. 19-13. Ada kalah. Kalah berset. 13-21.